Hai, Assalamualaikum. Selamat petang. Hello. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah petang ni kita nak buat soalan Matematik tingkatan 3, bab 2. Bentuk piawai. Okey. Kenapa cikgu dia tulis part 3 dekat situ? Sebab before this we kita dah kita dah masuk objective question, subjective question bahagian B pun dah, bahagian C pun kita dah masuk sikit. So hari ni kita nak habiskan soalan bahagian C and then kita buat nota overall untuk this topic. Okey, iaitu bentuk piawai, standard form. Boleh? Ah ha, sambil-sambil tu boleh nak ajak kawan-kawan ke, adik ke, abang ke, kakak ke yang mana nak ulang kaji untuk tajuk ni pun boleh join sekali. Okey. Kita betul-betul mula buat soalan tu pukul 4 5 minit. Boleh? Lagi 3 minit. So sempat lagi kalau awak nak pergi ambil buku nota ke, nak ambil kalkulator, alat tulis. ah ha, so that sambil-sambil kita buat soalan tu, awak boleh take note. Ha, sebab kita bukan buat soalan saja. Sambil buat soalan, kita ulang kaji. So, apa basic-basic yang perlu tu, kita akan recap sekali. Okay, okay boleh nak ajak kawan ke pun, boleh. Sambil-sambil tu, tap-tap screen jap. Soalan ni daripada mana nak juga? Alamak, soalan ni cikgu uh, daripada buku. Awak pergi kedai buku, beli je. Buku, any buku yang format UASA. Lepas tu cikgu scan. Cikgu scan soalan tu mak masuk dalam buku uh, masuk dalam komputer untuk saya catat macam tu. Ah. Uh. So this one cikgu beli buku je kat kedai buku. Sekejap eh sambil-sambil tu cikgu nak tukar setting kejap setting awak punya chat ni. Sebab ada certain comment bila awak comment uh, dia tak naik kat saya. Sebab dia ada filter. So kejap saya check. Oh, thank you. Next class, form 3 bila cikgu? Next class, um, mm, supposedly, okay, supposedly form 3 every Wednesday. Setiap hari Rabu, pukul 4 petang. Okay, so minggu ni hari Rabu, minggu depan Rabu, seterusnya pun Rabu, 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 Rabu macam tu. Ha, cuma minggu depan mungkin ha, kita tak ada kelas. Sebab cikgu ada hal sikit tapi untuk minggu berikutnya tu ada macam biasa. Okey, form 3 setiap hari Rabu pukul 4 petang. Form 2 setiap hari Selasa. Form 1 setiap hari Isnin. Ha, macam tu. Kejap ya, kejap eh. Cikgu nak tukar chat, uh, setting chat ni jap. Notification. Message. Show comment. Hmm. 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 Sekejap lah. Very quick one. Set je. Cikgu so, nak tukar setting ni je. Kat mana High potential. Okay. jadi okay, kot boleh kot. Ah, ha, kenapa cikgu kena tukar setting tu? Sebab bila ada certain student dia reply jawapan kan, jawapan matematik kan dia mesti ada nombor dan something kan. Ah, ha, tapi TikTok ni dia baca sebenda tu yang nombor macam-macam tu um uh, sebagai kata-kata yang tak elok. Ah, ha, kadang-kadang awak komen tu dia tak naik kat saya. Ah, ha, that's why saya kena tukar setting tu. Saya kena off filter komen tu. Padahal kita belajar matematik je kot. Kita mana ada. Tu dia benda-benda tak -benda elok. <laughs> okay, alright. Nampak ibu benda tau. Okay, jom kita mulakan. Ready, ready, ready. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, jom kita mulakan. Matematik tingkatan 3, bab 2, bentuk PLY. Standard form. Alright, okay. So, before this, kita dah tengok soalan problem solving yang ni minggu lepas. Okey, kita dah cuba kira berapa ketebalan buku dan sebagainya tu menggunakan bentuk piawai. Ini soalan last minggu lepas lah. Okey, hari ni kita nak sambung satu lagi soalan terakhir pada bahagian C. Okey, soalan first tu mempunyai lima markah. Second tu dua markah. Yang bawah sekali tu tiga markah. Soalan macam ni saja dah sepuluh markah satu soalan 10 markah untuk soalan bahagian C. Yang ni memang format UASA terkini untuk tingkatan 1, tingkatan 2 dan tingkatan 3. Soalan bahagian C ada 6 soalan, satu soalan 10 markah. Ha. So ada 6 soalan kan, eh, 60 markah. Ha. Jadi tak perlu darab bahagi tanpa tolak dah. Memang itulah uh, markah awak. Ha. sebab total full mark untuk this paper Memang automatik 100. So tak payah nak darab 2 ke ni ke tak payah. Kalau berapa yang awak kira awak dapat itulah markah sebenar. Okay. Okay jom kita mulakan. Sekarang cikgu kecikkan dulu sebab kita nak tengok overall question. Sekejap lagi waktu kita nak jawab baru cikgu zoom. Okay. Rajah 5 menunjukkan sebidang tanah yang dibeli oleh Pak Man untuk tujuan pertanian dan penternakan. Okay. So inilah tanah tersebut. Okay, dia nak buat pertanian dan penternakan. Lepas tu dia kata dekat ayat bawah ni. Lebar tanah itu ialah separuh daripada panjang dia. Lebar yang mana? Panjang yang mana? Ah, ha, Lebar. Ah, uh, kalau ikut kita belajar lebar tu ah uh, yang bawah macam tu. Ah, uh, kalau bukan. Maksud saya dari kefahaman kita lebar dia adalah tepi. Okey, yang panjang tu ah ha, dia mestilah melebihi lebar. Ah, ha, so apa maksud dia dekat sini? Deng deng deng. Ni ayat ni penting eh. Ha? Lebar separuh daripada panjangnya. Lebar yang mana? Ni tepi ni. Tepi ni lebar. Yang ni panjang. So bila dia kata lebar tu adalah separuh eh lebar separuh daripada panjang ni. Macam terbalik je. Okay. Kalau daripada ayat dia tu, macam terbalik je, lebar separuh daripada panjang. Lebar adalah separuh daripada panjang. Oh, betul lah. Betul, betul, betul. betul. Ha, ini lebar. Yang ini panjang. Okey. Kenapa dia cakap macam tu? Sebab panjang dia bagi dia bagi kat kita nilai penuh. Maksudnya tak ada unknown pun kat situ. 1.5 darab 10 kuasa 3 itu kita punya panjang. Ada nilai sebenar. Manakala untuk lebar ada unknown dekat situ. P darab 10 kuasa 2. So boleh tak kita nak cari lebar lagi? Boleh. Gunalah maklumat yang dia bagi mula-mula ni. Lebar separuh daripada panjang. Okey. Ah ha, itu maklumat pertama yang kita dapat. Okay, kemudian kita tengok soalan dia. Soalan dia tanya, hitung nilai P dan seterusnya hitung luas tanah yang dibeli oleh Pak Man. Nyatakan jawapan anda dalam bentuk piawai. Okay. Soalan first tu, lima markah. Dia suruh kita cari nilai P. Lepas tu, dia suruh kita cari luas tanah tu. Okay. Make sure your final answer dalam bentuk bentuk piawai. Dapat lima markah. Ui, satu soalan lima markah. Okay. So, now kita dah ada maklumat. Okay, sekarang cikgu nak tulis dekat bawah dulu maklumat kita. Kejap lagi cikgu zoom. Okay, sana. Okay, maklumat yang kita ada, kita ada panjang. Panjang kita ada 1.5 lima. Darab 10 kuasa 3 meter. Lepas tu kita ada lebar. Lebar kita ada P darab 10 kuasa 2 meter. Lepas tu dia suruh kita cari P berapa. Luas berapa. Okey, itu cara kita keluarkan maklumat. Supaya senang awak nak kira. Okay, now. Tung, tung. Cikgu zoom. Ha, ah, tak nampak lagi. Tak tahu lah. <laughs> Kelas form 4 tak ada ke cikgu? Tak ada. Saya ambil peralihan saja daripada. Peralihan tu bukanlah. Pemulihan. Peralihan tu maksudnya yang transition. Daripada. Uh, dah 4, 5, 6, form 1, form 2, form 3. Nak tanya, lebar bukan P darah 10 kuasa 2 ke? Betul? Itu dia punya lebar. Tapi soalan dia, kan tadi dia bagi maklumat kat kita. Lebar. Dia bagi maklumat kat kita, lebar adalah separuh daripada panjang. Betul, lebar dia dah bagi. Tapi lebar kita ada unknown. So, mission kita kita nak cari. P tu berapa? Unknown tu berapa nilai dia? That's why. Okay? So, macam mana kita nak cari ni? First, kita gunakan maklumat yang diberi daripada soalan ni. Kita nak cari nilai P. So, macam mana nak cari nilai P? P tu wujud dekat lebar. So, maklumat lebar kita ada dekat soalan. Iaitu, lebar tu merupakan separuh daripada panjang. Apa maksud separuh? Separuh tu maksudnya kerat dua. Bahagi dua lah. So macam mana nak cari lebar? Kita samakan macam ni. P darab 10 kuasa 2. P darab 10 kuasa 2 lebar kita ni bersamaan dengan panjang bahagi 2. Panjang kita tadi 1.5 darab 10 kuasa 3 bahagi 2. Ha, itu step kita untuk cari nilai P. Kita buat persamaan macam tu. Kenapa? Kan tadi dia bagi tahu lebar bahagi 2. So kita uh, lebar tu panjang bahagi 2. So panjang bahagi 2 dalam masa yang sama maklumat lebar pun dia bagi kat kita iaitu P darab 10 kuasa 2. So kita samakan kiri dengan kanan macam tu. Okey, mulai. Kemudian. ah ha, macam mana nak kira ni cikgu? Ah ha, kira je macam biasa. Hmm, uh, eh, kita ada maklumat apa-apa ke? 700. Okey, belah kiri kita boleh kira tak? Tak boleh cikgu. Ah ha, tapi belah kanan ni kita boleh kira. Ah, ha, So, awak boleh tekan calculator terus. 1.5 darab 10 kuasa 3 bahagi 2 dapat berapa? Okay, saat kecil buat keluar calculator. Nak tunjuk ke awak cara pengiraan menggunakan calculator. Sabar eh. Allah, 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 Allah. Okay, ni calculator cikgu. Cikgu, tak apa ke saya tukar panjang jadi 10 kuasa 2? Ah, ha? huh? 10 kuasa 2? Kenapa awak tukar jadi panjang 10 kuasa 2? Dia tak suruh tukar lagi pun. Dia nak suruh kita cari nilai P dulu. So, kita ambil ni. Ha, so, sekarang kita nak buat apa? Kita boleh kira nilai kat sebelah kanan ni. Ha, so, kita boleh tekan calculator terus. Nilai yang sebelah kanan tu. Okey, cara nak tekan kalkulator awak tekan kurungan 1.5 darab 10 kuasa 3 ni awak tekan eksponen sebelah answer kat bawah ni. So dia akan jadi macam tu. 3 tutup kurungan bahagi 2 macam tu. 1.5 darab 10 kuasa 3 bahagi 2 macam tu. Kita nak kira nilai kat sebelah kanan ni. So awak akan dapat tujuh ratus lima puluh. So awak akan dapat P darab sepuluh kuasa dua sama dengan tujuh ratus lima puluh. Tapi kita nak cari P je cikgu. Kita tak nak yang sepuluh kuasa dua tu. Macam mana ni? Ha. Macam Sat nah, cik tutup kat dia balik, dia lindung kita punya pandangan. Pindahkan. Pindah, pindah dia jadi apa? Bahagi pula. Campak kuasa dua. Pindah kuasa sebelah. Dia jadi apa Ustaz Punca kuasa I. Astaghfirullahaladzim. Punca kuasa tu kalau kuasa dua. Tapi ini kita ada darat sepuluh kuasa dua pindah jadi bahagi. So dia jadi apa? Bahagi. Jadi macam ni ke? P sama dengan 750 bahagi 10 kuasa 2. Macam tu? Negatif kuasa 2. Ampun macam-macam mampu buat formula sendiri. Okay, cuba tengok. Tak tahu. ha, <laughs> ah, okay. Untuk kuasa, kalau kuasa biasa tu, yes, kita boleh pindah-pindah. Per, okay, boleh. Okay, sama-sama. sabar Cikgu nak betulkan sikit awak punya pemahaman. Kita belajar, Allah, Allah, Allah. Kita belajar bentuk piawai tau. Bukan kita belajar kuasa. Boleh pindah ikut suka je. Okay. Kalau dia bagi P kuasa 2 sama dengan 750, yes. Awak boleh pindah kuasa 2 ni, pindah P sebelah jadi punca kuasa tapi now in this case kita ada darab 10 kuasa 2. So kita nak hilangkan 10 kuasa 2 tu sekali. Macam mana cikgu? Pindah jadi bahagi 10 kuasa 2 ke? Okey. Untuk cara selamat cikgu ajar macam ni. Okey. Cikgu nak 7 750 kat sebelah kanan ni kita tukar juga jadi bentuk piawai. Macam mana cikgu? Kan kalau syarat nak jadi bentuk piawai ada satu titik, ada satu nombor depan titik kan? hmm So awak akan dapat macam ni. 7.5 darab 10 kuasa 2. Betul tak? Sebab awak gerak dua kali so jadi kuasa 2. Kuasa kita positif ke negatif? Positif. Kenapa? Sebab nombor kita lebih besar daripada satu. 750 tu lagi besar daripada satu kan? Ah, ha, that's why kuasa kita positif. Okay. So yang ni belah kanan. Belah kiri tadi masih lagi sama iaitu uh, P darab 10 kuasa 2. Okay. Bila kita ada kiri dengan kanan macam ni, kita boleh buat perbandingan. Comparison. Ha, ingat tak macam awak belajar bab satu hari tu dalam tajuk index. Kalau kiri dengan kanan sama asas boleh ignore. Ha, itulah perbandingan sama juga dalam ni. Kalau kita ada benda yang sama kiri dengan kanan kita boleh ignore. So in this case darab 10 kuasa 2 ada belah kiri, darab 10 kuasa 2 ada belah kanan. So ignore. Ah ha, ignore tu awak tak payah tengok dia. Ha, nak potong pun boleh lah. Ah ha, potong. Sebab benda yang sama. Kita buat comparison. So, benda apa yang tinggal? Yang tinggal kat situ, P sama dengan 7.5. Ha, inilah nilai P. Boleh? So, 7.5 apa ni? Meter. Okey. Settle untuk cari P. sah. Ha, dah set teacher? Yes. Tapi soalan ni 5 markah. First dia suruh cari nilai P. Lepas tu dia suruh cari luas. Okey. Macam mana kita nak cari luas? Luas speak up. Ha, tadi kita dah kira dah nilai P. Okay, next mission kita nak cari luas. Okay, luas sama dengan panjang darab lebar. Ah ha, betul panjang darab lebar. Hai adik-adik, semangat belajarnya. Abang try Max E, SPM sebenar A. Cayuk, Wush. Power lah abang. Daripada E jadi A. Ah ha. Terima kasih abang bagi semangat dekat adik-adik awak ni. Okay. So, luas sama dengan panjang darab lebar. Ada tak kita punya panjang? Ada cikgu. Mana panjang kita? Ha, ni dia bagi tadi dekat soalan. Ha, jadi, kita ambil maklumat panjang tadi tu. Panjang 1.5 perpuluhan darab 10 kuasa 3. Tu dia punya panjang. Lepas tu lebar. Lebar dia berapa? Lebar kita tadi P darab 10 kuasa 2. Ha, so P kita tadi 7.5 ganti je dekat P. 7.5 darab 10 kuasa 2. Okey inilah panjang kita. Inilah lebar kita. So now kita dah boleh selesaikan. Awak nak selesaikan cara indeks boleh? awak nak selesaikan cara biasa pun boleh. Ha, dia tak mention pun. Cuma dia nak final answer mesti dalam bentuk piawai. Katakanlah awak nak selesai cara biasa. Cara biasa tu macam mana cikgu? Awak tekan calculator. Calculator kira. Ha, tu cara biasa. Okay. So, take out your calculator. Tung, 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 tung. ah ha, tekanlah apa yang kita nak tadi tu. Nampak tak? Oh, set. Okay. So, tekan calculator apa yang kita nak tadi. Iaitu satu perpuluhan lima darab sepuluh kuasa tiga. Darab sepuluh kuasa tu awak tekan dekat sebelah answer kat bawah tu. Lepas tu darab kurungan tujuh perpuluhan lima dua. Tekan sama dengan. Awak akan dapat macam ni jawapan dia. 112 5000. Betul tak? Betul. ah ha, tapi soalan nak jawapan dalam bentuk piawai. Ha, tak apa. Kita tulis dulu jawapan yang kita dapat daripada kalkulator tu iaitu 1 1 1 2 5 0 0 0 macam ni. Ah. Ha, lepas tu kita nak tukar bentuk piawai macam mana? Okey. Ah, ha, ada yang suka tekan terus dekat kalkulator nanti dia boleh bertukar. Ah, ha, boleh juga. Tapi cikgu tak sarankan. Kenapa? Sebab kadang-kadang awak tak pandai tukar bagi jadi bentuk piawai terus. Ah, ha, that's why cikgu lagi suka awak guna cara cara manual. So macam mana cara menu tu? Ah ha, ni kan nombor besar. So kita dah tahu dah. Bentuk piawai kita sat lagi mesti kuasa positif. Darab 10 kuasa sat lagi mesti positif sebab nombor dia besar lagi satu. Okey, kita nak gerak berapa kali? 1 2 3 4 5 6. Ah so tinggal lah 1.125 darab 10 kuasa 6. Ha, unit dia apa? Unit dia meter. Meter je ke? Apakah unit bagi luas? Betul? 1.125 darab 10 kuasa 6. Kenapa kuasa 6? Sebab ni kita gerak 6 kali. Ha, itu cara nak tukar dari... Eh, apa cara nak tukar? Bukan, itu cara nak tukar daripada nombor bulat kepada bentuk piawan. Meter persegi, meter 2. Ya, betul ah ha, meter dua kecil tu kenapa ada dua kecil tu sebab luas ah ha. kalau cikgu kata isi padu kalau isi padu unit dia apa ah ha, tiga kecil ah ha, meter tiga kecil tiga kecil tu kita panggil apa kita panggil padu Okay, in english kita sebut cube meter cube meter padu Ah, ha, Kalau kuasa 2 tu meter persegi. Meter square. Kalau kuasa 3, meter cube. Meter padu. Thank you, Warni. Okay, dah settle. So, dia suruh kita cari P, dia suruh kita cari luas. 5 markah soalan macam ni. Wow, impressive. Ah, ha, ni soalan dia tadi. Dia suruh kita cari nilai P, cari luas tanah, jawapan ada bentuk piawai. Lima markah. Ha, macam ni je dapat lima markah. Senang je. Ha, nak screenshot je boleh. Nak jawapan dulu ke nak soalan dulu? Ini okay, jawapan dia. Ha, ini soalan dia. Soalan kena bagi kecil Tak rompok Okay So soalan first tu Satu Okay kita nak tengok pula Soalan yang berikutnya Yang dekat bawah tu Yang ni Okay dia kata kat situ Kos bagi satu meter persegi tanah Ialah RM12 Hitung nilai Tanah tersebut. Ha. Kalau satu meter persegi tanah bersamaan RM12. Kalau ada awak ada tanah banyak-banyak tadi tu, 1.125 darab 10.06 meter persegi tu, berapa ringgit awak nak bayar? Ha, macam mana nak kira? Darab, darab tu eh? darab je dengan 12. Betul? Okey, kita boleh darab terus saja. Eh, ini soalan yang seterusnya tu ah. Okey, dia nak suruh kita tanya, uh, dia nak tanya kita berapa kos. So, kos dia macam mana nak kira? Ambil je keluasan tanah tadi tu. Ah. Okey, tapi kat sini cikgu bagi tips sikit. Bila dia suruh kita cari keluasan, eh dia suruh kita cari harga untuk keluasan tanah tu, okay, awak jangan ambil yang bentuk piawai ni. Kalau awak ambil bentuk piawai ni, dah menyusahkan awak dah. Nak kena kira, nak kena tukar bentuk piawai lagi. Dekat soalan tadi dia tak mention pun. Make sure your answer dalam bentuk piawai. Dia tak cakap pun. Bila dia tak cakap, kita nak mudahkan kerja kita, kita ambillah nombor bulat tadi. So, cara nak kira kos tadi, ambil nombor bulat tadi tu. 1, 1, 2, 5, 0, 0, 0 tadi tu. Darab dengan RM12. Ha, kira macam biasa saja. Kalau awak ambil yang tukar yang bentuk PY itu, tak kepening kepala awak. Ha, nak kira pun sekejap lagi, confirm ada careless sekejap lagi. So, disebabkan dia tak mention pun nak jawapan dalam bentuk PY. ah ha, macam tu je. Ambil tu darat dua belah. Dapat berapa? Tekan kat kalitas tak? Right? Ya. Yeah. Begitu je. Ya. Yeah. Sebab dia tak mention. Kalau dia mention, beri jawapan dalam bentuk piawai. Baru kita ambil yang tu. Dia tak mention, biar pergi kat dia. Satu, tiga, lima, kosong, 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 kosong. Berapa banyak kosong tu? Ada lima kosong. Okay. So, cara nak tulis dia daripada awak tulis banyak macam tu, kita jarakkan. Macam ni. Kan awak dapat jawapan dia adalah Satu, tiga, lima, satu, dua, tiga, empat, lima. Macam mana nak sebut ni? Susah kan? So, kita letak jarak sikit. Macam mana nak letak jarak tu? Tiga nombor, jarak. Tiga nombor, jarak. Macam tu. So, cara penulisan yang lebih mudah untuk kita sebut macam ni. 13, jarak 500, jarak Ah ha, tulis macam ni nak sebut pun senang. Ah ha, kalau jarak macam ni cikgu lah sebut. Ah ha, sebutan dia ialah 13.500.000. Ah ha, kalau tulis rapat-rapat tu cikgu nak nak sebut macam mana ni? ribu Ha jenuh tengok satu satu. Okey, so kalau kita nak selamat kita buat jarak-jarak macam tu. Okey dah siap. Itu jelah. Kita tanya berapa ringgit dah. Kita dah kira dah berapa ringgit? Senang ya cikgu? Ya. Tadi dah lima markah. Yang ni berapa markah tadi dia bagi? Ha, ah, dia bagi dua markah. Dah tujuh markah dah. Wow. Okay, next. Soalan yang terakhir. Oh, soalan yang kat bawah ni tak ada kena-mengena pun. Yang dekat bawah. Uh, cikgu tak nampak. Awak tak nampak apa? Ni jawapan yang soalan tadi dekat bawah sekali. Belah kanan sekali. Ha, yang ni soalan nombor dua. Yang ni soalan A. Dua. Yang ni soalan A. Satu. Yang okay, banyak-banyak ni. Okay. Ah, uh, Sat, memang cikgu bagi kecil dulu sebab cikgu nak tunjuk keseluruhan soalan. Okey, soalan yang terakhir ni yang bawah ni. Sebuah kapal, nampak tak? Sebuah kapal angkasa bergerak dengan kelajuan 7.2 darat 10 kuasa 3 km per jam selama 30 minit. Hitung jarak dalam kilometer yang dilalui oleh kapal angkasa itu nyatakan jawapan anda dalam bentuk piawai. Tiga markah. Dia set bagi formula lagi kat awak. Takut awak tak ingat. Ha, laju sama dengan jarak bahagi masa. Laju sama dengan jarak bahagi masa ni awak belajar maksud form 2. Okay. bye okey Okay, now kita nak bawa keluar dulu maklumat apa yang kita ada kat situ. Dia bagi maklumat kita kelajuan. Kelajuan dia 7.2 darat 10 kuasa 3. Lepas tu dia bagi masa. Dia nak jarak. Okay. Hmm, tak celui ni kat sini. Cikgu tulis sebelah lah. Okay. Tunggu, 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 Okay, untuk soalan yang terakhir tadi. First dia bagi kat kita kelajuan. Kelajuan dia bagi kat kita. Tujuh kepuluhan dua darab sepuluh kuasa tiga. Alamat unit dia apa tu dia? Tujuh raya kilometer per jam. Kilometer per jam. Lepas tu dia bagi masa, masa tiga puluh minit. Soalan tanya jarak, jarak berapa? ni 7.2 km per jam 30 minit soalan tanya jarak dalam kilometer jarak nak dalam kilometer lepas tu jawapan dalam bentuk piawai jawapan dalam bentuk piawai pastu dia bagi formula laju sama dengan jarak bahagi masa Okey, ini adalah maklumat yang cikgu keluarkan daripada soalan tadi. Okey. Ha, ni cara kita nak jawab. Bila awak dapat je soalan yang panjang panjang tu, make sure awak keluarkan dulu maklumat macam ni. Barulah awak tahu nak kena buat apa. Okey. Ha, soalan dia mana cikgu? Ni, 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 ni. Yang bawah ni. Kalau cikgu zoom, dia tak nampak penuh. Ni. Sebuah kapal angkasa bergerak dengan kelajuan 7.2 darab 10 kuasa 3 km per jam selama 30 minit. Dia bagi dah laju kat situ, dia bagi masa kat situ. Soalan tanya, hitung jarak dalam kilometer yang dilalui oleh kapal angkasa itu, nyatakan jawapan anda dalam bentuk piawai. Tiga markah. Dia bagi formula siap-siap. Ah, -siap. ha. Biasanya kalau tulis formula dapat markah ke cikgu? Kalau dia tak bagi lagi tapi awak tahu nak kira ni kena guna formula ni. Ha, awak tulis tu ha, mungkin dapat markah kat situ. Ha, selalunya awak tulis formula untuk benda yang awak tak tahu macam mana. Awak nak kira tu awak tahu macam mana. Awak tahu guna formula apa cuma awak tak kerti nak buat macam mana. Okay. Yang tu mungkin dapat markah. Cikgu awak akan tolong awak bagi markah. Kalau dia tak bagi lagi lah. Kalau macam soalan ni dah tulis dah formula. Awak salin je formula tu. Ha, itu tak dapat markah lah. Ha, macam awak salin soalan je. Ah ha, itu tak dapat markah. UASA ke ni? Format UASA. Bukan soalan sebenar pun. Yang ni cikgu ambil buku, uh, soalan daripada buku. Ah ha, lepas tu cikgu masukkan kat sini. Tapi menggunakan format yang terbarulah UASA. Okay, tiga markah. Okay, macam mana nak kira mula-mula nak kena buat apa dulu? Tolong. Jarak tu kena dalam bentuk piawai ke? Dia nak yes. The final answer, awak nak kira macam biasa dulu pun boleh. Last kali baru tukar pun boleh. Ha. Macam sains darjah 6, cikgu. Betul, sains pun ada, ada juga laju jarak masa. Kalau dalam matematik, form 2. Dalam silibus. Laju. Okay. Soalan cikgu. First step, kita nak kira apa dulu? Kita nak buat apa dulu? Ha. Dia suruh kita cari jarak ni. Kita nak buat apa dulu ni? Dah azan. Oh, kat sini tak azan lagi. Masukkan dalam formula. Masa tukar jam. Ha. Macam mana ni? Tukar bentuk tunggal. Ha. Okey. Jarak sama dengan laju jarak darab masa. Betul? Okey. Jadikan perpuluhan. Ui, macam-macam apa -macam ni. Okey. First lah. Okey, kita tahu. Oh, sagi kita nak kira jarak. Okey, kalau kita nak jarak, masa ni buat pergi sana, dia akan jadi darab. Ha, so, jarak sama dengan laju darab dengan masa. Okey, betul. Okey, apa maklumat laju kita? Maklumat laju kita kita dah ada kat sini. Maklumat masa pun kita ada kat sini. Tapi sebelum awak darab, make sure the unit sama. Yang ni kilometer, yang ni jam, yang ni minit tak sama. Ha. Cikgu, nombor piawai tu tukar dalam nombor bulat terus boleh ke? Boleh. Tapi last kali sekejap awak okay, kena tukar balik tukar ke jam dulu. Ya, betul. Jadi disebabkan kita nak bagi sama, kita tukar dulu. Minit ni jadi jam. Ha, barulah sama dengan kelajuan yang diberi. Okey. So macam mana menit nak tukar jadi jam? Ah, ha, 30 minit tu sama dengan setengah jam, betul? Ha, awal nak tulis setengah ke kat situ? Nak tulis macam mana? Ah, ha, ingat, dulu waktu sekolah rendah awak belajar. Jam kalau nak tukar kepada minit, awak kena darab satu jam sama dengan berapa minit? Enam puluh. Darab enam puluh minit. Ha, ah, tapi yang ni minit nak tukar jadi jam, cikgu. So, dia terbalik. Daripada minit nak tukar jadi jam, bahagi enam puluh. Okay, so tiga puluh tu bahagi enam puluh. Bukan bahagi dua. Okay, bahagi enam puluh. Alright. So, macam mana tulis ni cikgu? Okay. Yang ni kalau awak nak tukar dulu jadi bentuk nombor tunggal pun boleh. Tapi yang ni cikgu tak tukarlah. Cikgu tulis terus je. Sebab kita boleh tekan kalkulator. Ah, laju dia cikgu salin yang tadi. 7 perpuluhan 2 darab 10 kuasa 3. Darabkan dengan masa. Masa kita 30 bahagi 60. Cikgu tulis macam ni lah per 60. Sama kan? 30 per 60. 30 bahagi 60. Benda yang sama. Awak nak tulis 1 per 2 pun boleh juga sebab awak dah permudahkan. Awak nak tulis 0.5 pun boleh juga. Okay? Janji awak tahu benda apa tu. Okay? So, yang ni adalah masa yang cikgu dah tukar jadi jam. Masa dalam jam. Ha, kan? Bahagi 60. So, 30 bahagi 60. Jadi macam ni. Lepas tu cikgu, lepas tu cikgu nak bagi kalkulator buat kerja. Cikgu tekan kalkulator terus. Ha, awak tak payah. Um, nak kena tukar jadi bentuk tunggal ke? Ha, so awak tekan kalkulator terus je. Cikgu pakai device apa ni? Cikgu pakai laptop. Guna TikTok live, stu live studio tu. Ha. Okay, so tekan nak selamat cikgu suka letak kurungan untuk bentuk piawai kita. So, 7 perpuluhan 2. Darab 10 kuasa 3 tu tekan eksponen 3. Tutup kurungan darab 30 per 60. Exactly. Macam mana dekat soalan? Macam tu lah cikgu tukar. Macam tu. Boleh? Kal cikgu kalau tukar nombor pen ke dalam nombor bulat gerak titik ke kanan ke? Okey, sat sat sat. Cikgu bagi settle lah ni. Sat lagi cikgu tukar hat nombor pula, okey? Sat. Okey. So bila awak tukar ni, teng -teng -teng, tekan tekan ke kat kereta, pak dia tolong kira kat awak. So dapatlah 3600 3600 kilometer. Okey, sat cikgu tutup nah. Sat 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 sat. Okey. So, hasil daripada calculator awak tadi, awak tekan, awak dapatlah jawapannya 3600km. Dah siap lah jawapan kita. Cuma, dia nak kita tukar jawapan kita dalam bentuk piawai Macam mana nak tukar dalam bentuk piawai Make sure ada satu nombor ataupun satu angka bukan sifar dekat depan titik. Ha, so, nombor yang tak ada titik maksudnya titik dia dekat belakang. Satu, dua, tiga. Ha, so kita berhenti kat situ. Sebab apa? Kita nak ada satu nombor depan titik. So awak akan dapat 3.6 darab 10 kuasa 3. Pasal apa 3? Sebab kita gerak 3 kali tadi. Positif ke negatif 3 cikgu? Ha, Positif 3 ke negatif 3? Dia punya kuasa ni. Positif or negatif? Negatif, positif, ha gaduh. Positif. <laughs> Jawapannya ialah positif tiga. Pasal apa positif? Sebab 3600 tu lebih besar daripada satu. Ingat cikgu pesan? Ah, ha, Kalau nombor lebih besar daripada satu, bentuk piawai kita akan jadi kuasa positif. Kalau nombor kita tadi lebih kurang daripada satu, maksudnya nombor sifar pukulan, sifar-sifar-sifar tiga. Sifar, sifar tukar jadi bentuk bawah mesti kuasa negatif macam tu. Ah. So yang ni dia akan jadi kuasa positif lah sebab nombor 3600 ni lebih besar daripada 1. kilometer dah siap. Inilah jawapan kita. Dapat tiga markah free je. Sak siap. macam senang je buat dengan cikgu kan? tak payah menyusahkan diri. Okay. Okay, dia settle. So tadi ada kawan awak. Cuba contoh cikgu kalau negatif tu. Kalau negatif. Okay. Kalau negatif, saya cikgu kena tukar color. Saya awak ingat jawapan lain tak? Okay. Kalau negatif, macam mana? Ha, tak nak tukar jadi negatif tu. Kalau negatif tu, contohnya nombor yang lebih kecil daripada satu. Apa nombor yang lebih kecil daripada satu? Mestilah nombor sifar perpuluhan sifar-sifar-sifar something. Sifar contohnya macam ni. Sifar perpuluhan sifar, sifar 3, 5. 2. Okey, nampak? Adakah nombor ni lebih besar daripada 1? Tidak. Lagi kecil daripada 1. Kalau lebih besar daripada 1, mestilah dia jadi 2, 3, 4. Yang ni 1 pun tak sampai. 0 point something. So, this number adalah lebih kecil daripada 1. Bila nombor tu lebih kecil daripada 1, maksudnya kuasa saat ini akan jadi darab 10 kuasa negatif. Itu ha, tu kita tahu dah. Okey. Kalau ada titik adalah kecil ke? Ah ha, tak semestinya kena check juga. Ah ha, dia tak semestinya ada titik aja kecil tidak. Nak kena tengok depan titik tu nombor lagi besar daripada satu ke daripada kecil daripada satu. Ah ha, syarat dia lagi kecil daripada satu ke lagi besar daripada satu. Itu aja. Ha, ah dia tak kira ada titik ke tak ada titik titik ke macam tu. Okey. So kita tahu nombor ni lagi kecil daripada satu. So kita tahu dah bentuk piawai kita saat mesti kuasa negatif. Okey, ke sekarang ingat konsep nak jadi bentuk piawai mesti ada satu angka depan titik. Sekarang ni ada banyak angka ni. Kita nak gerak sampai bagi jadi satu angka je. Depan titik. Ha, so, titik kita ni berubah lah ni. Gerak pergi sini. So kita akan dapat 3.52 macam tu. Berapa kali tadi kita gerak? 3. ah ha, macam tu lah tukar dia. Dah siap. Ha, boleh. Kalau satu. Maksud awak kalau ni. Kalau cikgu tukar jadi satu macam ni. Oh gitu. Kalau satu, satu angka depan titik satu angka bukan sifar. Ha, ni depan ni, uh, yang ni pun ada angka juga. Tapi kat depan ni, sifar tak dikira. Bentuk piawai, dia mesti satu angka bukan sifar depan titik. Ni sifar, sifar, sifar tak boleh. Sebab tu kita kena gerak sampai jumpa angka yang bukan sifar. Boleh? Faham tak? Oh, complicated betul ni. Okay, settle. Okay, now we are settled untuk all the question dalam tajuk ni. Ah ha, sekarang barulah cikgu nak ajar awak buat nota sikit. Kita buat nota sikit secara overall for this topic, okey? ah ha, sebab banyak pula soalan awak tentang basic tu. Okey. So kita settle lah semua. ah ha, ni kita dah settle dah soalan bahagian C, bahagian B. Lepas tu dengan bahagian A, objektif dah settle. Now, cikgu nak ajak awak sama-sama kita buat nota untuk bentuk piawai. Okay, jom kita buat nota. Dan cikgu nak betulkan pemahaman awak. Awak jangan hafal. Gerak kanan positif, gerak kiri negatif. No, jangan hafal macam tu. Ah, ha, Sebab satgi, awak akan confuse. Dekat mana confuse tu? Masak cikgu minta. Ah, <laughs> ha. Okay, jom kita buat nota sama-sama. Cikgu hari-hari ada kelas ke? Oh, tak juga. Okay, jom kita buat nota untuk bentuk piawai. Bentuk piawai. Cikgu tu dia bahasa Melayu eh. For those DLP student, I'm very sorry. Tapi kalau awak ada any question awak nak tanya, boleh je. Bentuk piawai in English, standard form. Okay, dalam tajuk bentuk piawai, first sekali awak kena tahu tentang angka bererti. Okey, angka bererti tu yang mana cikgu? Angka bererti tu ada setengah soalan dia suruh awak kira. Nombor tersebut ada berapa angka bererti? Ada setengah soalan dia suruh awak bundarkan kepada berapa angka bererti macam tu. Okey. Jadi dalam tajuk angka bererti ni cikgu pecahkan kepada dua sub satu dua Okey dalam angka bererti poin yang pertama cikgu nak cerita pasal nombor bulat Lagi satu tentang nombor perpuluhan Kalau boleh cikgu nak awak buat nota sama-sama dengan saya sekarang Awak pun tulis juga Cikgu tulis awak pun tulis juga Kalau awak tak tulis sekarang Sa'gi Sa'gi lah saya tengok balik ah, Sa'gi saya tulis Hmm Sa'gi Sadaqallahulazim Cikgu lah ni masukkan dalam YT ticket je Okay Tapi bukan hari ni lah selalu cikgu akan upload hari Khamis ataupun Jumaat ah ha, ikut masa saya, lepas tu oh, seminggu punya terus. Okay. Untuk nombor bulat, untuk nombor bulat, poin yang pertama, awak oh, kena ingat. Semua angka bukan sifar dikira sebagai Angka bererti. Oh ni rajin ni, tulisan cantik je. <tuk> tak faham tak gitu, nak jadi doktor dah. Home 3, Hari Rabu, pukul 4. Nombor bulat, poin yang pertama, semua angka bukan sifar dikira sebagai angka bererti. Maksudnya, kalau angka tu nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 5, nombor 6, 7, 8, 9 yang tu confirm-confirm dikira sebagai angka bererti. Ah ha, manakala untuk angka sifar. Okay, untuk angka sifar ni awak kena ingat x o x. Ah ha, untuk nombor bulat, angka selain sifar confirm dikira tapi untuk sifar ada yang kira ada yang tak kira macam mana kita nak tahu ah tu ingat tu x o x o x tu apa cikgu ha ah, maksudnya macam ni sifar dekat depan tidak dikira sifar di tengah dikira. Ha, yang cikgu pangkah tu tak kira. Depan dengan belakang tak kira. Tengah kira. Sifar dekat belakang. Tidak dikira. Okey, ini adalah nota untuk nombor bulat bagi angka bererti. Ha, kalau awak ingat saya punya nota ni, insyaAllah Ha, Sampai SPM tu tak ada masalah. Okay. Cikgu take sebahagian C SPM cikgu. Saya selalu keliru banyak bak masuk. Alamak. Saya tak cover SPM. Saya cover yang bawah-bawah ni dulu. Saya, saya tak berani nak cakap. Okay. Kemudian untuk nombor perpuluhan pula. Okey, poin yang pertama sama semua angka bukan sifar dikira sebagai angka bererti. manakala yang poin yang kedua untuk sifar kalau nombor bulat tadi cikgu suruh ingat x o x untuk nombor bulat tapi kalau untuk um, nombor perpuluhan awak ingat ni x o o maksud dia apa sifar dekat depan tidak dikira sifar dekat tengah dikira sifar dekat belakang dikira ha. Okay, okey settle untuk angka bererti punya nota contohnya ha habis selu ni cikgu Aizah ni kalau tak faham juga ni hmm Sabui je lah buku matematik tu. <laughs> okay, guru je guru-guru. Okay, so contohnya untuk nombor bulan. Kalau lah cikgu bagi nombor macam ni. Dua ribu dua puluh tiga. Ada berapa angka bererti? Empat, betul sebab angka selain sifar confirm kira, kira, kira. Kosong kat tengah. X, O, X, O, kira. So, yang ni ada empat. Andai. Very good. Kalau cikgu bagi 2020, ada berapa angka bererti? Tiga. Tiga, tiga, tiga. Betul. Angka selain sifar, confirm kira. Yang ni dua dengan dua ni, confirm kira kosong kat tengah dikira, kosong kat belakang tidak dikira. Nampak ni? Nombor bulat kosong kat belakang tak kira. Sak. That's why lah 2020 ni ada tiga angka bererti saja. Okay, very good. Okay. Okay, yang tu basic dah dulu. Sabak lah. Lepas tu kita tengok nombor perpuluhan pula. Untuk nombor perpuluhan, kalau cikgu bagi kat awak Sifa perpuluhan sifa sifa dua satu sifa. Ada angka, berapa angka bererti? Ha. Sifa perpuluhan sifa sifa dua satu sifa. Ada berapa angka bererti? Ha, ingat, untuk nombor perpuluhan ingat XOO. Dua, tiga, tiga, tiga. Tiga. Okey. Sifar dekat depan tidak dikira. So ni depan kan? Tak kira. Ni pun masih lagi depan sebab dia tak jumpa lagi angka kat depan. Selain sifar dia tak jumpa lagi angka lain. Ni masih lagi dikira kat depan. Depan tak kira. Depan tak kira. Macam tu. Okey. So ni kira. Ni kira sebab angka bukan sifar confirm kira. Oh ada kosong kat belakang. Kosong dekat belakang dikira. So, so yang ni ada tiga angka bererti. Okay, boleh? Pandai. Very good. Okay, kalau cikgu bagi kat awak macam ni. Sifar perpuluhan sifar satu sifar dua. Ada berapa angka bererti? Eh, sekejap so cikgu letak kosong lagi satu. Ah, macam tu. Sorry, sorry. Sifar perpuluhan sifar satu sifar dua sifar. Ada berapa angka bererti dekat situ? Empat. Empat. Okey. Okey, thank you. Ah, pandai. Sifar dekat depan tak dikira. Yang ni pun masih lagi dikira sebagai sifar dekat depan. Sebab dia tak jumpa lagi angka lain selain sifar. So, masih depan tak kira. Satu kira. Kosong kat tengah kira. Sebab XOO kira. Dua angka selain sifar confirm kira. Kosong kat belakang, dikira. So, ada empat angka bererti. Okay, pandai. Okay, itu basic nak kira angka bererti. Okay, very good. Okay, now, cikgu up sikit level dia. Tadi basic kan? Ni dia dah mula masuk uh, cara nak apply basic tu. Okay, katakanlah cikgu bagi soalan bundarkan. Okay. Kalau cikgu kata, uh, cikgu bagi kat awak macam ni. 2023 bundarkan kepada kepada dua angka bererti. Cikgu buat short form, sorry bundarkan kepada dua angka bererti. 2023 bundarkan kepada dua angka bererti. Cikgu tak ada telegram ke untuk share nota? Tak ada. Sebab saya tak sempat pun nak buka telegram tu nanti. 20, 2000. Eh, 2000, 20, 2000, 2000. Okay. Alright. So macam mana nak bundarkan? Ha, bundarkan dulu kita belajar waktu darjah 3, darjah 4, darjah 5. Bila bundarkan, dua angka bererti Satu, dua. Ha, inilah nombor yang kedua. Sebab angka kat depan dikira sebagai angka bererti Kosong kat tengah dikira sebagai angka bererti. So angka pertama, angka kedua. Okay. So tengok jiran sebelah. Kaya ke miskin? Miskin. So kalau miskin tak payah buat apa-apa. Tak payah tambah satu. So jawapan awak akan jadi macam ni. Dekat belakang ni nak tulis tak kosong? Tulis. Ha. Walaupun dia kata dua angka bererti, tapi nombor di belakang masih lagi kena tulis. Pasal apa? Kalau awak tak tulis dua kosong kat belakang tu, dia jadi dua puluh je. Dua puluh dengan dua ribu tak kebeza besar kat situ. Ha, so, that's why I kena tulis. Okay. Ha, walaupun dia kata dua angka bererti. Cikgu, tapi kalau dua ribu tu kalau kita kira ada satu je angka bererti kan? Ha, betul. Tapi disebabkan dia suruh kita bundarkan dulu. Bukan dia suruh kita cari angka dulu. Ha, so, jawapan ini dikira betul. Ha, ni maksud cikgu tadi. Awak kena faham konsep dia dulu. Boleh? Okay. Okay, sekarang kita nak ke soalan perpuluhan pula. Sama juga. Okey, katakanlah cikgu bagi dekat awak. Hmm, bundarkan kepada dua angka bererti. Soalan yang samalah. Bundarkan kepada dua angka bererti. Cikgu bagi nombor dia ialah sifar perpuluhan Sifar, sifar, dua, satu, sifar. Bundarkan kepada dua angka bererti. Angah kata sifar perpuluhan, sifar, sifar, dua, satu. Sifar perpuluhan, sifar, sifar, dua, satu. Dua puluh satu. Ha. Kalau awak faham konsep tadi, insyaAllah awak boleh jawab ni. Sebab tadi kita dah faham konsep. Yang ni kita nak guna konsep tadi. 21. Sifar perbelahan sifar-sifar 2 sifar-sifar. Sifar perbelahan sifar-sifar 2 1. Okey, jom kita tengok macam mana nak buat ni. Okey. Bila dikata bundarkan kepada dua angka bererti, kita kena cari dulu. Angka mana yang dikira bererti tu? Depan ni tidak dikira sebagai angka bererti. Tak dikira sebagai angka bererti. Tidak dikira sebagai angka bererti. Oh kira. So yang ni angka pertama angka bererti. Angka kedua sebagai angka bererti. So kita kena bundar kat sini lah. Kan dikata bundarkan kepada dua angka bererti. So kita garis kat nombor satu. Bila kita garis kat nombor satu, kita buatlah konsep bundarkan. Bulatkan jiran sebelah. Kaya ke miskin? Miskin. So tak payah buat apa-apa. And then kita salin. So jawapan kita akan jadi sifar kumpulan sifar sifar dua satu. Ha, ni jawapan dia. Cikgu, kenapa saya cikgu tak letak Kenapa cikgu letak kosong-kosong-kosong kat depan tu? Ah, ha, ingat, kalau lah cikgu tulis 21 je, sabar dah. Eh? Kalau cikgu tulis 21 je. Ni salah, kenapa? Nampak tak perbezaan jurang tu? Sifar perpuluhan sifar sifar dua satu, satu pun tak sampai. Kalau waktu dia nombor dua puluh satu, ui beza banyaknya. 21 Dua puluh satu nombor beza dia. Ha, that's why salah. So dua puluh satu saja tak boleh salah. Okey, lepas tu. Cikgu, kenapa kena tulis sifar perpuluhan sifar sifar kat depan tu? Ingat, walaupun kita tulis sifar perpuluhan sifar sifar dua satu, kosong dekat depan untuk nombor perpuluhan kan? Dikira ah ha, so yang ni tak kira, tak kira, tak kira, tak kira. ah ha, sebab tu lah dia masih dua angka bererti. Boleh? Okay, kemudian awak tanya lagi, Cikgu, kenapa tak tulis kosong kat belakang jadi macam ni? ah ha, sebab kalau Cikgu tulis kosong dekat belakang, dia tak jadi dua angka bererti dah. Dia jadi tiga. Sebab apa? Untuk nombor perpuluhan, sifar dekat belakang dikira kan? So dia jadi tiga angka bererti lah. Ha, that's why lah cikgu tak tulis sifar dekat belakang tu. Ha, boleh? Faham. Alhamdulillah. Okay, so now settle untuk angka bererti. Nah, Ha, ha tak apa, biar lambat. Janji, once kita faham, sap, simpan terus dalam kepala otak. Dapat terus. Okay. Lama ada pukul lima lah. Hmm, tak apalah kita sambung lah sikit lagi. Dua ribu ni dikira sebagai angka berarti ke? Ya. Sebab kita jawab soalan dulu baru dapat jawapan macam tu. Ha. Kita bukannya um, daripada soalan kita kira angka berarti tidak. Ha, that's why yang tadi yang had nombor bulat tu dia special case sikit. That's why Cikgu cakap awak oh, kena faham konsep dulu. Okey. Yang tu untuk angka bererti. Okey. Manakala untuk poin yang kedua awak kena tahu dalam tajuk ini ialah hmm. Boleh lawan ni tahu. Okey, benda yang kedua awak kena tahu dalam tajuk ini ialah pertukaran bentuk piawai. Ha, yang ni awak duk pening tadi tu. Kiri kanan, kiri kanan tu. Ha, yang ni. Pertukaran bentuk piawai pun ada dua. Okay. Daripada bentuk piawai. PY... Sorry ya, eh? cikgu tulis short form. Daripada bentuk piawai kepada nombor tunggal. Ataupun daripada nombor tunggal kepada bentuk piawai. Ha, dia ada dua jenis. Cikgu selalu pesan kat awak, jangan hafal kiri-kanan. Kiri-kanan. Sebab saya awak akan confused. Eh, yang tu untuk nombor tunggal kepada bentuk piawai ke? Bentuk piawai kepada nombor tunggal. Ha, saya awak confused. So, apa cara terbaik dia untuk awak hafal? Awak hafal lebih besar daripada satu kuasa positif. Ha, macam ni lah bentuk pihak awak. Macam ni. Hmm, deng macam ni. Kalau yang ni, macam mana nak tulis? Um, this one, both boleh pakai. So, cikgu tulis kat tengah lah. Okay. Kalau darab 10 kuasa tet dekat atas ni. Ah ha, kalau ini macam mana ya? Tulis kan jadi sebesalah. Takut korang salah faham. Okey. Darab 10 kuasa positif. Ha, faham tak kalau cikgu tulis macam tu? Okey. Darab 10 kuasa positif ni kalau nombor lebih besar dari satu. Kalau darab sepuluh kuasa negatif. Kalau nombor tersebut kurang daripada satu. This one, this concept boleh pakai untuk bentuk piawai kepada nombor tunggal. Nombor tunggal kepada bentuk PY pun, you can use this concept also. Nombor depan je kan cikgu-cikgu, ya. Nombor yang, nombor depan kita lah yang ni. Okay, so, saya cikgu tunjuk contoh. Hmm. Gede, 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 gede. So, this one boleh apply dekat yang ni boleh apply. This one pun boleh apply. That's why cikgu tu dekat tengah-tengah. Contohnya, Okay, kalau bentuk yang Y, dia bagi kat kita. Hmm, saya nak kena rekod soalan ni. Okay, katakanlah dia bagi kat kita. 2.3 darab 10 kuasa 4. Sengit. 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 Tunggu Sengit. Lah. 2.4 darab 10 kuasa 3. Okey, 2.4 kuasa 3. Cuba awak tengok. Kuasa positif kan? Ah, ha, yang ni daripada bentuk piawai nak tukar jadi nombor tunggal. So kita nak kena tengok apa? Kita tengok kuasa dia dulu. Oh, kuasa dia positif. Maksudnya nombor kita satgi mesti nombor tu lagi besar daripada 1. Macam mana kita nak jadikan nombor kita besar lagi 1? kita nak gerakkan titik ni pergi kanan ke pergi ke kiri. Supaya nombor tu jadi lebih besar daripada satu. Ha, yang ni kena depend situation. Jangan hafal kiri kanan. Gerak ke kiri. Kanan. Kalau awak gerak ke kiri, awak akan dapat sifar perpuluhan sifar sifar dua empat. Adakah nombor ni lagi besar daripada satu? Tidak. Ha, that's why kita kena gerak ke kanan. Ha, that's why. Itu maksud cikgu. Jangan hafal kiri kanan. Tengok situasi. Ha, so, yang ni kena gerak ke kanan. Baru dia jadi nombor lagi besar daripada satu. Gerak ke kanan berapa kali? Gerak ke kanan tiga kalilah. Sebab dia tulis sepuluh kuasa tiga. Satu, dua, tiga. Ada dua mangkuk kosong kat belakang ni. Kena letak kosong dua kat belakang tu. So, jawapan awak akan jadi dua ribu empat ratus. Betul tak nombor awak lagi besar daripada satu? Betul. Ha, jadi betul lah pertukaran awak tadi. Okey, boleh? Cik, okay, katakanlah kalau cikgu bagi kuasa negatif pula. Cikgu bagi 2.4 darab 10 kuasa negatif 3. Awak nak gerak ke kanan ke kiri, -kiri ni? Kalau gerak ke kanan, nombor akan jadi 2,400 macam tadi. Eh, yang tu lagi besar daripada satu cikgu. Ah, ha, Yang ni gerak ke kiri. Ah, ha, gerak ke kiri tiga kali. Satu, dua, tiga. So, dekat situ kena letak titik yang baru. So, awak kena letak kosong dekat mangkuk kosong yang ada kat sini. Jawapan awak akan jadi sifar perpuluhan sifar sifar dua empat. Betul? Betul tak kuasa negatif nombor lagi kecil daripada satu? Betul? Pandai. Ha, itu maksud saya. Yang tu, kalau daripada bentuk piawai tukar nombor tunggal. Boleh? ha Kalau saya fikir negatif ke kiri, positif ke kanan boleh ke? Cikgu tak mau bagi awak fikir macam tu. Sebab saya kita nak buat nombor tunggal kepada bentuk PY pula. Dia jadi terbalik. Ha, sebab tu jangan hafal kiri kanan. Ha, saya kata ikut situasi. Kalau gerak ke kanan, awak dia tak jadi besar. Gerak ke kiri ha, macam tu. Okay? Jangan hafal kiri kanan lagi. Sebab apa? Okey, yang tu untuk bentuk piawai kepada nombor tunggal. Now kita nak tengok pula daripada nombor tunggal kepada bentuk piawai. Okey, katakanlah cikgu bagi nombor tunggal dia, cikgu bagi ke awak 23 ribu. Tukarkan kepada nombor tunggal. 23 ribu ni, nombor besar daripada satu ke lagi kecil daripada satu? besar daripada satu kan? So, bila besar daripada satu, kita tahu dah. Haa, ah, kuasa kita sekejap mesti positif. Sebab nombor ni lagi besar daripada satu. Okey, nombor yang tak ada titik ni, maksudnya titiknya di belakang. Okey, awak nak gerak berapa kali? Satu, dua, tiga, empat. Kenapa cikgu gerak empat kali je? Sebab syarat untuk bentuk piawai mesti satu angka Selain C pun ada pantutik So, akan dapat macam ni Dua perpuluhan tiga Berapa kali tadi awak got? Satu, dua, tiga, empat Jadilah macam tu Ha, boleh Dengar suara saya jelas tak? Kat, kat rumah saya hujan lebat Okay Kemudian kalau cikgu bagi nombor lebih kecil pula. Katalah cikgu bagi dekat awak. Jelas. Okey, terima kasih. Dengar. Okey, kalau cikgu bagi dekat awak sifar perpuluhan sifar, sifar sifar tiga lima. Nombor tu sifar perpuluhan sifar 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 something. Oh, ini lagi kecil daripada satu ni. Kalau lagi kecil daripada satu, kita dah tahu dah. Oh, bentuk piawai kita mesti kuasa negatif saya ini. Ha, kuasa negatif berapa? Okey, jom kita gerak. Ah ha, titik kita kat sini. Nak gerak ke mana ni? Kita nak gerak ke kiri tak boleh. Sebab so, kita akan jadi sifar, sifar, sifar lagi banyak. Kita gerak ke kanan pula kali ni. Ha, sampai jumpa satu angka bukan sifar. Berhenti. Ah ha, so, jawapan awak akan jadi tiga perpuluhan lima. Berapa kali tadi gerak? Tiga. Ha, jadi macam tu. Ha, ada negatif dekat situ. Sebab apa? Nombor kita lagi kecil daripada satu. Ha, that's why cikgu cakap awak jangan hafal kiri kanan. Awak oh, tengok. Yang ni sat kiri, sat gerak ke kanan. Yang tadi pun sama. Sat kiri, sat kanan. Ha, so cikgu tak galakkan awak hafal kiri kanan. Okey, tengok situasi. Ha, sebab apa? Sebab ni lah. Ha, ni yang saya cuba sampaikan ni. Tapi awak baru nampak. Nah, ha, boleh. Boleh. Okey, teacher. Okey. Alright. Actually, ada lagi satu nota. Tapi saya tak, tak sempat ni. Dah pukul 5 lebih dah. Sebab kita live daripada 4 sampai pukul 5 je. Nanti awak ingatkan saya. Awak ingatkan saya untuk kita buat nota lagi satu. Okay. Yang ketiga untuk operasi bentuk piawai. Ah, ha. Okay. Ah ha, Dalam tajuk ni ada tiga je topik yang penting. Yang pertama tadi angka bererti. Yang kedua pertukaran. Yang ketiga operasi. Yang operasi nanti Ah uh, next life lah cikgu share. Boleh? Sebab operasi ni dia panjang sikit. Okay? ah uh, nanti awak ingatkan saya. Bila kelas cikgu? Alamak. Hmm, nanti saya bagi tahu balik boleh. Sepatutnya minggu depan. Tapi minggu depan saya ancam ada hal. Mungkin minggu lagi sekali. Ah uh, ha, nanti saya bagi tahu balik bila saya buat live untuk tingkatan 3 tu okey. Ah uh, ha, kalau sepatutnya live tiketan tiga setiap hari Rabu. Tapi kebetulan minggu depan saya ada hal hari Rabu. Okay. Cikgu update macam mana? Saya akan update dekat TikTok saya, dekat story TikTok saya. Confirm. Kalau ada live hari tu, confirm hari tu saya ada update. Kalau nak update awal, seminggu sebelum live tersebut, cikgu update link dekat profile. Ah, kalau awak perasan dekat profil TikTok saya, ha, kan ni ada muka, muka apa? Profil TikTok. Lepas tu kat bawah ni ada caption ni, gede, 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 gede. Lepas tu kat bawah ni adalah video-video yang saya post kan. Ha, ni kalau dekat profil TikTok saya lah. So dekat sini, dekat caption tu, bawah caption tu dia ada satu link. Bukan link lah, dia tulis kat situ line live punya status. Ha, dekat bawah caption tu ada satu, dia tulis pasal live. Kalau awak pergi tengok lepas kelas cikgu ni pun sekejap ada awak tengok, oh live seterusnya malam ni. Ha, macam tu. Ha, so kalau nak tahu tu, awak boleh tengok dekat sini lah. Yang ni paling laju. Cikgu update seminggu sebelum. Dia akan tulis kat situ live hari apa, pukul berapa, tingkatan berapa, tajuk apa. Dekat situ. Kalau nak tahu update cikgu yang paling laju lah kat situ. Kalau nak tahu update harian, cikgu upload dekat story. Ha. Okay? Acara live cikgu ya? Yeah. Ha, yeah oh, ya kot. Alamak, saya tak ingat lah ayat dia apa. Ha, okay, macam tu lah. Ha, kalau nak tengok jadual saya, ha, ni. Cikgu ada pin video dekat atas ni. Jadual. Live. Ha, tengok kat situ. Hari apa, kelas apa, pukul berapa. Okay, dekat profil TikTok saya. ah ha, don't worry. Saya akan update saya punya TikTok tu hari-hari ada. So, boleh tengok kat situ. Okay? Safe. Jangan risau. So, nanti awak ingatkan saya untuk nota satu lagi ni. Okay, so we are done untuk bentuk piawai. Okay, insyaAllah minggu untuk next live nanti cikgu tak tahu lagi bila nanti cikgu mention um, sebelum kita masuk bab tiga kita habiskan nota untuk operasi bentuk piawai tadi Okey. ha. Ah. kita habiskan nota untuk operasi bentuk piawai ni baru nanti cikgu sambung soalan bab tiga pula Okey. alright dah so itu saja untuk hari ni kita jumpa lagi untuk next live nanti alright Cikgu, kalau nak join kelas form, form lain boleh ke? Boleh je. Tak ada kena pintu masuk, tak ada tool ke apa ke tak ada. Masuk je. Okay. Ha, esok cikgu buat form 2 punya. Malam ni dah jatuh enam. Alright, thank you cikgu. Welcome. Terima kasih cikgu sama. Okay, kita jumpa lagi next live akan datang. Okay. Assalamualaikum. Terima kasih sama. Semoga apa yang saya share tu membantu pemahaman awak. Ha, barulah lepas ni kita lagi suka mata minggu. Okay? Assalamualaikum.